Okey, aku jalan sajalah. Yang ni Wira, Wira 5000 angkat jalan. Ah, banyak orang yang kata, "Alah, Wira 5000 dapat." Ah, nah, 5000 dapat. Ha, dia dapat warna two-tone, enjin berwarna lain, body warna lain, dia punya spoiler belakang warna lain, atas warna lain, ha, belakang macam ni, bumper pun warna lain. So inilah kereta macam smart car, dah terkopik, dah cat, tapi RM5,000. Boleh buka? Tak boleh. Cuba sekali lagi, boleh buka? Tak boleh. So maaf, kau tengok je macam ni, RM5,000 eh. Banyak orang yang suruh aku tunjuk kereta bawah RM10,000. Ini dia, kereta bawah RM10,000, RM5,000 je.